Assalamualaikum. Salam Malaysia Madani Kanta 744. Dimulakan dengan rangkuman berita-berita utama hari ini. Perincian dalam segmen ini. RM5 juta setahun diperuntukkan kepada Majlis Belia Malaysia MBM bagi memperkasa golongan muda untuk memacu negara. Peruntukan itu diberikan kerana Perdana Menteri berpuas hati terhadap prestasi yang ditonjolkan dan diharap tidak mempunyai masalah kewangan. MBM mempunyai keistimewaan tersendiri kerana mewakili persatuan, kaum dan agama sekaligus boleh mendidik belia mengenai semangat perpaduan. Syarikat GLC seperti Khazanah Nasional Berhad dan Petronas dicadangkan mengambil bahagian dalam program latihan belia yang menekankan kualiti kepimpinan. Cadangan program latihan di Institut Latihan Belia yang dikendalikan KBS itu akan dibentangkan untuk penilaian Jemaah Menteri bagi mendapatkan kelulusan. Dengan adanya latihan kepimpinan, dapat memupuk semangat anak muda untuk membangunkan negara. Peruntukan RM1 juta pula diumumkan untuk tabung kasih Hawana. Ia bertujuan membantu wartawan veteran dan bekas pengamal media yang berdepan keuzuran dan kesukaran hidup. Menurut Perdana Menteri, tugas wartawan bukan hanya merakam tetapi pencetus idea kepada pelbagai perubahan berdasarkan nilai dan akhlak. Ia sebagaimana yang digagaskan menerusi konsep Malaysia Madani. Pelaporan media di negara ini juga perlu tidak terbatas dan bebas sepenuhnya daripada barang pengaruh. Isu perlindungan hak cipta hasil kerja pengamal media adalah antara yang akan diambil perhatian oleh Kementerian Komunikasi dan Digital KKD. Ia selain menjaga kebajikan golongan berkenaan. Kini terdapat banyak hasil kerja pengamal media termasuk gambar dan artikel digunakan sewenang-wenangnya tanpa kebenaran termasuk kandungan di media sosial. Isu kebajikan pengamal media seperti cadangan caruman berkeso dan KWSP juga akan dibincangkan dengan organisasi media dan pihak berkaitan. Sementara itu, Kementerian Komunikasi dan Digital sedang dalam fasa akhir menyiapkan draft RUU Penubuhan Majlis Media. Ia dijangka dibentangkan di Parlimen menjelang seawal Oktober atau Mac tahun depan. Draft tersebut kepada pejabat peguam negara untuk penelitian dan seterusnya diangkat ke mesyuarat Jemaah Menteri. Setelah diterima dan diluluskan oleh Jemaah Menteri, ia akan dibentang di Parlimen. Kerajaan rancang mewujudkan akta bagi menjamin keselamatan sosial kepada golongan pekerja ekonomi gig membabitkan pekerja e-hailing. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi telah berbincang dengan Kementerian Sumber Manusia supaya pengubahan akta berkenaan diperhalusi. Ia bagi memenuhi keperluan dan kepuasan pihak majikan serta pekerja. Namun katanya ia akan mengambil masa agak panjang kerana melibatkan beberapa pihak termasuk Jabatan Peguam Negara. Lagi pencapaian membanggakan dilakar atlet olahraga Sherin Samson Valaboy di Amerika Syarikat. Terbaru, beliau menjuarai acara 400 meter kejohanan trek dan padang di Colorado hari ini dengan catatan masa 52.74 saat. Bulan lepas, beliau meleburkan rekod 400 meter kebangsaan berusia 30 tahun apabila berjaya mencatat 51.80 saat pada kejohanan olahraga tahunan Mount SAC Release ke-63 di California. Harapan Bergu Wanita Utama Negara Perlitan dan M. Tinah untuk merangkul kejuaraan pertama di laman sendiri tidak kesampaian. Mereka tewas 20-22, 21-8, 17-21 menentang lawan dari Korea Selatan, Baek Hana, Lee So-hee pada aksi final Malaysia Master 2023 hari ini. Biarpun tewas, namun pencapaian ke final Malaysia Masters 2023 adalah yang terbaik buat Perlitinah bagi kempen 2023 setakat ini. Sambutan Hari Belia Negara 2023 HBN 2023 Peringkat Kebangsaan diadakan di Port Dickson. Ia merupakan tanda penghargaan tertinggi kerajaan atas sumbangan belia kepada pembangunan negara. Acara seumpama itu dapat menyatukan golongan belia tanpa mengira kaum. Pelbagai rerurai pameran dan produk IKS turut serta kepada HBN kali ini. 25,000 pengunjung dianggarkan hadir pada sambutan kali ini.
Beberapa perubahan termasuk pelaksanaan pendidikan secara anjal bakal dilakukan Kementerian Pengajian Tinggi KPT. Ia termasuk cadangan melaksanakan sesi pembelajaran secara dalam talian. Ia bagi menarik lebih ramai golongan muda melanjutkan pengajian ke peringkat tinggi. Perubahan lain yang dibincangkan adalah tempoh sebahagian khusus dipendekkan bagi 4 dari 4 tahun kepada 3 tahun. Selain kemasukan ke TVET berdasarkan kepada keputusan peperiksaan awam. Kementerian Pendidikan Tinggi KPT dan Kementerian Pendidikan akan bekerjasama rapat bagi mengatasi isu lambakan graduan perguruan. Kerjasama itu penting bagi memastikan masalah berkenaan dapat dikurangkan. Ia juga penting bagi untuk pihak KPT mengetahui unjuran keperluan guru di Malaysia. Universiti Pendidikan Sultan Idris UPSI juga dimaklumkan untuk memberi tumpuan kepada pengeluaran guru dalam bidang pendidikan teknikal dan latihan vocational TVET. Golongan pelajar dan mahasiswa diingatkan supaya tidak terikut-ikut dengan dakwah dan propaganda tidak tepat, terutama yang boleh mengganggu gugat perpaduan dan keharmonian masyarakat berbilang kaum di negara ini. Mereka perlu menjadi pelajar dan mahasiswa yang berminda kelas pertama. Kesahihan maklumat yang diterima terutama di media-media sosial perlu diselidik terlebih dahulu sebelum dikongsi dan disebarkan. Kelab Eksplorasi Altitude Malaysia mengharapkan permohonan mendapatkan permit khas bagi melanjutkan tempoh mencari dan menyelamat pendaki Malaysia Everest 2023 Muhammad Hawari Hashim akan diluluskan Kerajaan Nepal. Permohonan dibuat susulan keputusan Kerajaan Nepal mengeluarkan notis aktiviti pendakian ditutup bermula esok. Kehilangan Muhammad Hawari masuk hari ke-10 selepas beliau berjaya menawan puncak Everest Khamis lalu. Seorang warga emas maut dalam kemalangan jalan raya di Jalan Seri Perani, Lok Hang, Kota Tinggi, Johor semalam. Anak lelaki mangsa 29 tahun yang memandu kereta tersebut mengalami kecederaan ringan. Kereta berkenaan hilang kawalan mengakibatkannya terbabas lalu termasuk ke longkang. Mangsa yang tersepit di tempat duduk penumpang hadapan meninggal dunia di lokasi kejadian akibat cedera parah. Kes disiasat mengikut Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan 1980. Baik, semua jenis bentuk bantuan kepada nelayan yang kerugian selepas bot mereka terbakar di jeti Sungai Burung Balik Pulau akan diteliti. Lembaga Kemajuan Ikan Malaysia akan menyalurkan bantuan kepada golongan nelayan yang terjejas. Dalam kejadian Sabtu lalu, 4 buah bot hangus 100% dengan 3 lagi terbakar sebahagian. Sebuah bangsal juga terbakar. Kemasukan pendatang asing tanpa izin parti terus dibenteras. Terbaru, 4 parti dipercayai warga Myanmar ditahan di kawasan sepadan Malaysia-Thailand berdekatan Padang Terap, Kedah. Bertindak atas maklumat perisikan, kesemua parti terdiri daripada 3 lelaki dan seorang wanita ditahan. Kesemua mereka tidak mempunyai dokumen perjalanan yang sah dan memasuki negara melalui laluan haram. Turut dirampas 2 buah telefon bimbit dan wang tunai. Parti diserahkan kepada Balai Polis Kuala Nerang untuk tindakan lanjut. Sejumlah 6,750 notis kompaun bernilai lebih 1.5 juta ringgit bagi pelbagai kesalahan berkaitan merokok. Operasi tersebut dijalankan sejak Januari di seluruh negeri Pahang. 495 notis kompaun mengikut peraturan-peraturan kawalan hasil tembakau PPKHT 2004 bernilai RM112,350 dalam operasi pada 26 dan 27 di Kuantan, Temerloh dan Bentong. Kompaun dikeluarkan atas pelbagai kesalahan merokok di kawasan larangan merokok. Ini termasuk kegagalan pemilik premis memastikan tiada individu merokok. Kehidupan penduduk Taman Seri Manja dihantui kebimbangan risiko runtuhan berisikan tanah mendap di kawasan perumahan mereka. Keretakan akibat mendapan tanah telah bermula sejak 30 tahun lalu, namun semakin serius sejak banjir teruk pada tahun 2021. Penduduk telah melakukan tampalan bagi membaik pulih kesan retak, namun ia bukan penyelesaian jangka panjang. Ahli Parlimen Petaling Jaya, Lee Chian Chang, yang turun padang tengah hari tadi akan mengadakan mesyuarat rasmi bersama pihak terlibat esok bagi mencari jalan penyelesaian.
Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan KPKM berhasrat meneroka kaedah penanaman padi air masin. Ia merupakan antara usaha bagi meningkatkan pengeluaran beras negara pada masa depan. Menteri-Nya, Datuk Seri Mohd Sabu berkata pihaknya telah berbincang dengan pakar berkaitan termasuk dari China mengenai teknologi bersesuaian yang boleh digunapakai. Namun, perkara ini jelasnya masih di peringkat awal. Usahawan franchise digesa untuk mengadaptasi kaedah perniagaan baharu. Ia bersesuaian dengan persekitaran ekonomi yang sentiasa dinamik dan bergerak pantas. Persekitaran perniagaan ketika ini lebih tertumpu kepada ekonomi digital serta mengikut arus perubahan dengan menerapkan imej lebih segar dan terkini. Ia bagi memastikan perusahaan lebih berdaya saing. Golongan belia disaran meningkatkan ilmu dalam bidang keusahawanan sebelum menjinakkan diri dalam bidang perniagaan. Timbalan Menteri Kewangan 1, Datuk Seri Ahmad Maslan berkata, kerajaan telah menyediakan pembiayaan sebanyak RM40 bilion dana perusahaan mikro, kecil dan sederhana PMKS tahun ini. Ia bagi membantu melahirkan usahawan khususnya dalam golongan belia. Dana PMKS ini sudah dibuka untuk permohonan mulai bulan ini. Golongan belia disaran merebut peluang ini demi meningkatkan taraf ekonomi. Sasaran nilai jualan sebanyak RM50 juta bagi penganjuran pameran Harta Tanah Bumiputera Lembah Kelang BPEX. Penganjuran pameran ini diyakini dapat memberikan kesedaran kepada orang ramai mengenai rumah yang boleh dimiliki mengikut kemampuan pembeli. Pelbagai bantuan ditawarkan kepada pembeli antaranya oleh Syarikat Jaminan Kredit Perumahan Negara SKJP bagi individu yang tidak memiliki slip gaji, golongan B40 dan anak muda yang masih belum membeli rumah pertama. Penyertaan ibadah korban di Tanah Suci masih dibuka kepada jemaah haji dan juga bukan jemaah haji di Malaysia sehingga 6 Zulhijjah ini. Ia menggunakan aplikasi Tijari dan kaunter cawangan tabung haji TH di tanah air. Harga seekor kibas bagi tahun ini adalah RM900. Perkhidmatan TH itu bagi memudahkan urusan jemaah serta rakyat Malaysia yang ingin menyertai ibadah korban. Sehingga kini lebih 6,000 penyertaan diterima bagi tujuan ibadah korban di Tanah Suci. Gara-gara penyalahgunaan akaun, China terpaksa memadam 1.4 juta hantaran di media sosial. Ia melibatkan penyebaran berita palsu, kabar angin dan maklumat berbahaya. Pentadbiran Ruang Cyber China, CAC, berkata sebanyak 67,000 akaun media sosial ditutup antara 10 Mac dan 22 Mei lalu dengan 8,000 daripadanya ditutup secara kekal. Kira-kira 930,000 akaun lain pula digantung. China memantau banyak akaun media sosial dalam usaha membersihkan ruang cybernya sekaligus memudahkan pihak berkuasa melakukan kawalan sejak 2001. Dalam perkembangan lain, China Eastern Airlines hari ini melancarkan pesawat penumpang komersial terbesar pertama China, C919, Commercial Aviation Corp of China, COMAC, memindah pesawat berkenaan untuk menyaingi Airbus A320neo dan Boeing 737 MAX. Ia turut mendapat pujian Presiden Xi Jinping yang turut menyifatkannya sebagai antara pencapaian inovatif terbaik China. Selepas melakukan penerbangan dua hala, Shanghai Beijing hari ini, pesawat C919 dilaporkan membuat penerbangan bagi perjalanan lebih jauh ke Bandar Chengdu esok. Presiden Turki Recep Tayyip Erdogan menjadi pilihan utama dalam pusingan kedua pilihan raya presiden negara itu hari ini. Selepas mendahului pesaingnya Kemal Kılıçdaroğlu dengan hampir 5 mata, peluang Erdogan untuk mengekalkan kekuasaannya dilihat cerah. Turki melaksanakan pilihan raya penentu hari ini selepas tiada calon memperoleh 50% undi dalam pemilihan pusingan pertama 14 Mei lepas. Erdogan bagaimanapun mendahului dengan 49.52%.
Anggota Republikan Dewan Amerika Syarikat hampir mencapai persetujuan dengan White House untuk menaikkan siling hutang. Pada Januari, hutang siling Amerika mencecah $31.4 trilion. Susulan itu, Jabatan Pembendaharaan Amerika menggunakan perubahan perakaunan yang dikenali sebagai langkah luar biasa untuk memastikan kerajaan membayar bilnya. Sejak tahun 1960, Kongres Amerika telah bertindak sebanyak 78 kali untuk menaikkan secara kekal, melanjutkan sementara atau menyemak semula definisi had hutangnya. Di Belanda, ribuan aktivis ditahan ketika protes kumpulan iklim Extinction Rebellion atau XR pada Sabtu. Tunjuk perasaan itu dibuat di The Hague sebagai bantahan terhadap subsidi bahan api fosil Belanda. Polis terpaksa menggunakan meriam air bagi menyuraikan aktivis yang menghalang jalan utama selain menahan lebih 1,500 orang. Ia adalah protes ketujuh di lebuh raya sama berdekatan parlimen dan bangunan kementerian utama yang dianjurkan XR yang terkenal dengan tindakan mengganggu serta menarik perhatian. Saudara, paparan itu mengakhiri Kanta 744. Menyusul selepas ini, berita perdana bersama Andy Reza Rohadian dan Farhatul Ashati Osman untuk paparan lebih komprehensif. Malaysia Madani, dekat perpaduan, penuhi.